9 kompaun bernilai RM120,000 dikeluarkan kepada parti-parti bertanding kerana melakukan pelbagai kesalahan sepanjang tempoh kempen bagi PRU Dun Melaka. Ketua Polis Melaka, Dato' Abdul Majid Muhammad Ali berkata, sebanyak 37 kertas siasatan telah dibuka. Daripada jumlah berkenaan, sebanyak 19 kertas siasatan dibuka di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342 kerana melanggar SOP seperti berhimpun. Manakala 18 kertas siasatan dibuka di bawah Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Tapi inilah election pilihan raya yang rakyat Melaka mendahului kesihatan awam dan undang-undang daripada kepentingan politik lah. Itu pasal kita tengok aman lah. So saya kata rakyat Melaka memang hebat lah. Sebagai penguat kuasa undang-undang, saya dan Timbalan KP merasakan bahawa kita boleh tengok dalam tempoh ni, dalam tempoh pilihan raya ni, rakyat Melaka ni memang hebat dan matang lah. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Kontijen IPK Polis Melaka di Bukit Beruang. Pada PRU Dun Melaka, Barisan Nasional menang 21 daripada 28 kerusi Dewan Undangan Negeri sekaligus berjaya membentuk Kerajaan Negeri Melaka yang baharu dengan majoriti 2/3. Pakatan Harapan pula memenangi 5 kerusi Dun, manakala Perikatan Nasional memperoleh 2 kerusi Dun.